Cikgu Azim sini. So hari ini kita akan discuss soalan yang cikgu bagi kepada kamu dan macam mana nak buat. Dan kalau kamu tak faham boleh tanya, okay? So kita akan buat sama-sama dalam masa yang kita ada ni, ya. Alright. Okay, ni lah soalan yang cikgu bagi sebelum sebelum ni ke kamu. Okay, first ialah kamu, kita kena buat ialah kita kena baca soalan terlebih dahulu. Sekejap. Nak betulkan benda ni. Okay. Oh, sini pula. Okay, anda dikendaki menyediakan A, akaun perdagangan. First ialah kalau kamu dapat macam ni, kamu baca soalan dulu lah. Anda dikendaki menyediakan A, akaun perdagangan anda untung rugi apur bagi tahun berakhir 31 Oktober 2000x8. B, penyata kedudukan kewangan bagi 31 Oktober 2000x8 dalam bentuk penyata dan tunjukkan modal kerja. Okay, simple saja. Alright, so kita tengok soalan sikit. Baki-baki berikut diambil daripada buku Pasar Mini Lizzie. Ini Pasar Mini Lizzie. Kita ada ambilan, kita kena tengok satu-satu, eh. Ambilan, perabot, tunai, bank, susun nilai terkumpul perabot, akaun belum bayar, modal awal, angkutan keluar, gaji, premis, belanja am, pulangan jualan, peruntukan hutang ragu. Ni, eh, 4465 belian, 20800 jualan, inventory awal, pulangan belian, akaun belum terima ABT, diskaun diterima, angkutan masuk, insurans, kadar bayaran dan komisen diterima. Okey. Seterusnya maklumat tambahan. Kita ada maklumat tambahan. Inventory pada 31 Oktober 20 ni inventory akhir. Kadar bayaran masih belum bayar, ni ialah liability kita, kadar bayaran belum bayar 300. Ambilan barang untuk tujuan promosi direkod dalam mana-mana buku. Perabot disusun nilai 10%. Okey. Perabot susun nilai ialah kaedah baki berkurangan, eh. Ni ialah pelarasan. Maklumat tambahan ni banyak pelarasan. Peruntukan hutang ragu, ni pelarasan peruntukan PHR, peruntukan hutang ragu diselaras pada kadar 50% ke atas ABT, 1/4 daripada insurans adalah terdahulu. Okey. So kita cuba buat. First ialah kalau kamu dapat macam ni, kalau saya, alamat kecil lah pula benda ni. Saya nak luaskan kejap, eh. Oh, dah luas sikit. Okay. First, kalau kamu dapat macam ni, biasanya kamu akan, saya buat dulu, eh, maklumat tambahan. Kalau satu tak ada apa, dia ialah inventory akhir, iaitu kita rekod di apur. Kita rekod di apur dan juga NPKK. Okay. Dua. Apa benda? Kadar bayaran masih belum bayar, jadi kita kena tambah, eh. Di apur, ada sikit di apur, ialah sama dengan kadar bayaran kita berapa? 590, iaitu 590 plus yang kita belum bayar ialah 300. Ini kita rekod di apur, maksudnya kadar bayaran pada tahun itu di PKK kita rekod, iaitu 300 sebagai masih belum, kadar bayaran masih belum bayar ni ialah belanja belum bayar, dia ialah liability semasa. Okey, seterusnya nombor 3. Ialah maklumat tambahan nombor 3, pelarasan ambilan barang niaga untuk tujuan promosi. 260 belum direkod dalam mana-mana buku. Okey, jadi kita ambil barang niaga, untuk tujuan promosi. Kejap, eh. Untuk tujuan promosi. Okey, so belian kita berkurang, iaitu sebanyak mana belian kita? Belian 20800. Iaitu 20800 kita akan tolak dengan 260. Kita akan rekod belian sebanyak 540. Seterusnya ialah promosi. Ialah sebanyak ni lah. Promosi ialah belanja. Dua-dua ni ialah di apur belanja. Promosi ialah belanja. Belian kita berkurang dari 20, kita kat sini 20800 tolak 260, kita akan dapat 20540. Seterusnya nombor 4, apa ni, perabot disusun nilai 10%, susun nilai SNT susun nilai baki berkurangan. Baki berkurangan saya dah ajar kamu sebelum ni, iaitu baki berkurangan ialah kita ambil nilai kos tolak, iaitu nilai kos kita, nilai kos
ni ialah apa, perabot. Nilai kos kita ialah 6,700. Tolak terlebih dahulu, susun nilai terkumpul. Susun nilai terkumpul perabot ialah 670. Dah, lepas baru darab dengan peratus susun nilai, iaitu sebanyak 10%. Kita akan dapat, itu ialah susun nilai kita yang kita rekod di APUR. Yang kita rekod di PKK ialah susun nilai terkumpul kita, iaitu sebanyak ni 670 tambah yang baru ni, 670 tambah 603, 1273 kita rekod di PKK susun nilai terkumpul sebagai SNT perabot. Susun nilai terkumpul perabot. Seterusnya 7. Mana tak faham boleh tanya, boleh PM cikgu, boleh WhatsApp. Mana tak faham. THR. Ni ialah pelarasan peruntukan hutang ragu diselaras pada 5% akaun belum terima. Akaun belum terima kita berapa? Ni ABT kita. Ada hutang lapuk tak? Tak ada kan. Jadi ABT kita mana? ABT kita. Ni ABT kita 7580. Jadi 7580 darab dengan apa? 5%. 0.05. 0.05 ni 5% lah. Kita akan dapat ni ialah peruntukan hutang ragu pada tahun ini 379. Kita tengok sikit, kita ada peruntukan hutang ragu pada tahun lepas, tahun lepas iaitu sebanyak 460. Jadi pengurangan di APUR, pengurangan THR hasil iaitu sebanyak 465 kita ni, 465 tolak ni yang baru, maksudnya telah berkurang lah dari 400 lebih ke 300 lebih, iaitu 86. RM86 ialah hasil. Di PKK pula ialah kita rekod sebanyak inilah nilai ni, nilai baru. Dia akan mengurangkan ABT kita. Seterusnya V1, 1/4 daripada insurans adalah terdahulu. Insurans, okay, kita tengok sikit insurans. Insurans terdahulu, insurans yang dibayar, insurans untuk di APUR. Kita kira di APUR dulu. Di APUR ialah kita rekod apa yang kita patut bayar pada tahun itu. Jadi kalau 1/4 adalah insurans terdahulu, yang sepatutnya kita bayar adalah 3/4 lah. Jadi sama dengan 3/4 darab dengan nilai insurans, iaitu sebanyak 4,800. Kita akan dapat 3,600 kita rekod di APUR sebagai insurans pada tahun itu. Dan di PKK kita akan rekod 1/4. 1/4 darab perempat darab 4,800. Kena buat formula. Okey, kita akan dapat 1,200 kita rekod di PKK sebagai insurans terdahulu. Insurans terdahulu ialah aset semasa kita. Okey, dah siap pelarasan, kita boleh buat APUR dan PKK. Kita mulakan dengan menulis nama perniagaan. Perniagaan kita ialah pasar mini Lizzie. Okey, kemudian kita salin je daripada soalan kita ni. Ni, APUR akaun perdagangan dan bagi dan untung rugi bagi tahun berakhir 31 Oktober 20X8. Kita salin je balik APUR akaun perdagangan dan untung rugi bagi tahun berakhir 31 Oktober 20X8. Lepas tu kita akan buat 3RM, kita garis, kita akan buat 3RM RM RM 3RM. Kita mulakan dengan jualan. Jualan kita ialah sebanyak 47,773. 47,773. Ada tak pulangan jualan?
pulangan belian kita ada pulangan belian, pulangan jualan ada tak? Pulangan jualan kita ada tak? Pulangan jualan kita ada iaitu sebanyak berapa ni? 200 tolak. Jadi kita tulis sini tolak pulangan jualan iaitu sebanyak berapa? 220. Kita buat kurungan lah. 220. Kalau dalam ni dia akan buat negatif lah, tapi kita buat kurungan eh. Jadi kita kira okey, inilah jualan bersih kita. Jualan bersih itu 4 apa? 47552. Seterusnya kita akan tulis tolak. Tolak atau tulis tolak. Tolak kos jualan. Kos jualan kita bermula dengan inventory awal. Inventory awal dia dah bagi ialah di sini. Mana inventory awal ni? Inventory pada kejap eh. Awal ialah di sini iaitu 100060 ialah inventory awal kita, belian kita. Belian kita kita dah tengok tadi, kita dah kira iaitu di sini. 20540. Ada tak pulangan belian? Jadi kita buat kat sini. Kalau ada pulangan belian, kita akan kira di sini terlebih dahulu. Itu kita ambil di sini, belian kita. Tolak pulangan belian. Pulangan belian kita di pulangan belian. Mana pulangan belian? Ni. Iaitu 492. 492. Okey, kita totalkan. Ni ialah belian bersih. Bersih. Ada tak Audi? Angkutan masuk. Ya, yeah, ada Audi. Audi kita ialah A, angkutan masuk. Angkutan masuk. Kita tambah eh. Angkutan masuk kita ialah sebanyak RM300. Lagi U, upah ada upah. Upah tak ada. Lagi ada lagi tak D, duty discount tak ada. Duty lagi insurance. Insurance atas ni bukan eh. Insurance atas belian saja yang kita masukkan. Insurance yang ni kita masukkan di belanja. Jadi insurance atas belian saja. Jadi ada angkutan masuk saja. Jadi kita totalkan, totalkan di sini. Tambah 2 ni. Ni ialah kos barang untuk dijual. Okey, ni kos barang kita jual tapi bukan semua barang habis. Jadi kita kena tolak dengan yang tak habis. Tak habis tu ialah in tolak inventory akhir. Okey, inventory akhir kita kita tengok sini di pelarasan iaitu 12590. Untuk kurungan 12590. Eh, tutup tak habis. Okey, kita akan dapat macam tu. Kemudian kita akan totalkan lagi. Sum. Ni ialah kita akan totalkan kat sini eh. Kita akan totalkan kat sini. Ni ialah kos jualan kita. Itu sebanyak 17818. Okey. Tapi yang ni kita kena negatif lah. Kita kena tolak. Sebabnya kita nak kena tolak iaitu ni kita kena darab negatif 1. Okey, kita akan dapat macam ni. 27818 ialah kos jualan kita. Kemudian kita kira. RM29735 ialah untung kasar kita. Untung kasar kita, okey. 29735. Alright, so kamu tengok dulu lebih dahulu. Ni ialah macam mana kita buat. So kita akan sambung di next video macam mana kita nak sambung untung kasar tambah hasil tolak belanja kita dapat untung bersih, kemudian kita buat PKK dan kita habiskan soalan ni. Alright. Jumpa di next video.